pergi ke wrong way bang. Aku nak pergi kat sini. Tak kisahlah. Alah, kau jangan nak tunjuk muka. Bukan tunjuk muka. Ha, sampai sini kau jalan. Abang tak bagi signal pun. Kau ingat pakai insta lah kau. Bukan. Saya tak pakai insta. Aku nak masuk kedai ni. Tak ada signal pun. Saya mana tahu. Patut abang bagi lepas dulu. Kau nampak kata aku dekat sini? Abang. Saya dash cam mode. Ha? Tu lihat aku kau ha. Datang kan. Tak berhenti kita boleh pergi balai. Cakap. Tak muda lagi tak taruh rumah orang. Saya cakap elok-elok. Lah pirang kau. Jangan bagi satu balai lah.